Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dalam channel Cik Ya. Kali ini Cik Ya ingin kongsi resepi jelly ball fruit. Okey, bahan yang kita perlukan sebut agar-agar yang plain yang clear ni, yang kosong. Lepas tu buah Cik Ya guna mana yang ada je. Buah nangka, anggur, mangga. Ni pisang kaki dan juga pisang. Lepas tu air. Untuk buat kuah custard, kita guna susu cair, tepung custard dan juga susu pekat lah. Okay, so sekarang kita nak buat agar-agar kosong dulu. Okay, Cik Ya masukkan air. Air ni dalam 700 ml lah. Cik Ya buat jenis keras sikit. Lepas tu kita masuk agar-agar lah. Satu supik Cik Ya guna agar-agar ni. Kita kacau dulu. Okey, kita buka api dan kita masak hingga dia mendidih. Cik Ayah tak letak gula dalam ni sebab Cik Ayah nak makan dengan kuah kastard nanti manis dekat kuah kastard lah. Agar-agar kita tu kita dah letak buah, so dia dah ada rasa. So kita masak ni sehingga mendidih. Dia dah mendidih elok, kita dah boleh tutup api. Yang ni nanti kita bagi dia sejuk sikit, kita nak tuan dalam acuan. Sebab acuan dia tu plastik, so kita bagi dia sejuk sikit. Okay, so sekarang ni Cik Ya nak isi buah dalam acuan kita Okey, sekarang kita nak isi air sebut agar-agar yang kita masak tadi tu. So kita masukkan sampai penuh kita kena letak sampai penuh lah. Slow-slow lah supaya buah dia tu tak lari. So lepas kita dah letak, kita tutup kita letak air tu banyak lebih. Supaya masa kita tutup dia keluar. Macam tu. Okay. So untuk kita elak dia daripada dia terbuka, kita letak ni getah. Kita kapit dengan getah macam ni. Cik Ya buat macam ni lah. Untuk elak dia terbuka lah. Okay, so kita dah boleh simpan dalam peti sejuk lah. Kalau nak cepat dia beku. So yang ni pun sama kita letak juga ni air agar-agar yang kita masak tadi kita letak hingga penuh. Tak perlahan-lahan supaya buah dia tu tak keluar daripada bulatan dia tu. So, sama juga kita tutup biar dia keluar daripada lubang-lubang. Okey lah tu. Untuk elakkan dia terbuka, kita guna getah ni. Kita letak slow-slow lah supaya dia tak kita kepit macam tu. Okey lah. So sekarang ni kita nak buat kuah custard kita masukkan susu cair. Susu cair Cik Ya tu ia beku sikit sebab Cik Ya letak dalam peti. Okey, seterusnya Cik Ya masukkan air. Air ni dah tadi susu, lepas tu kita masukkan air. Air ni kok setakat mana kita nak lah. Lepas tu Cik Ya masukkan susu cair ini untuk manis. Okey, Cik Ya masukkan sedikit garam untuk naikkan lemak dia Lepas tu Cik Ya masukkan tepung kastard. Tepung kastard ni 2 sudu. Ini kita kacau dulu biar dia tak berketul lah. Lepas tu baru kita buka api. Untuk kuah kastard ni kita kena sentiasa kacau tau. Kita tak nak dia berketul. Okey, untuk kuah kastard Cik Ya ni Cik Ya nak masukkan gula sikit dalam 2 sudu. Yang ni boleh adjust lah. Kalau nak manis letak lebih Okey, nampak dia dah mendidih dan dia dah pekat dah ni. Tengok dia dah pekat. So kita dah boleh tutup api lah. Okey, so dia dah keras Cik Ya dah letak dalam peti. Kita dah boleh buka lah.
Okey, so ini yang Cik Ia dah buang daripada acuan tadi eh. So, sekarang dah siap kita punya jelly ball. Kita nak makan eh. Cara makan dia macam ni lah. Kita letak balik berbola yang kita buat tadi. Lepas tu kita letak kuah custard sekali. Macam ni. Pekat eh. Kuah custard ni pekat. So kalau korang nak suka banyak kuah, letak banyak. So, okey. Nampak eh? Dia bersalut dengan kuah custard. Boleh makan macam ni. Okey, kalau tak suka makan dengan kuah custard tadi, kita boleh buat cucuk macam ni je. Makan saja. Boleh je sebab dia dah ada rasa buah. So, dah ada rasa lah walaupun kita buat jelly tu kosong. Dia dah ada rasa. So, kita cucuk je macam ni. Lembut sangat eh. Inilah hasil resepi kita kali ini iaitu jelly ball fruit. Kita boleh makan dengan kuah custard ataupun juga kita boleh buat sate dan juga makan kosong. Sekian saja perkongsian Cik Ia kali ini. Jangan lupa tahu subscribe, like dan komen channel Cik Ia. Jumpa lagi next video. Bye.